banyak problem. Ada otak ke, tak ada otak ke, saya pun tak tahu lah ini orang. Tak boleh duduk rumah, tak boleh ikut cakap, tak boleh buat itu ini. Saya masih nampak orang dekat sana, dekat sini, ke sana, pusing sini. You ingat kerajaan ni apa? Kerajaan ni you punya bapa punya ke apa? C-O-R-O-N-A, coronavirus. Jangan tukar dia jadi lain pula. Dengar elok-elok. Ibu bapa jaga kita baik-baik. Elok-elok. Bagi makanan semua. Jangan buat benda ni jadi masalah besar nanti. Tak kisahlah kalau cermin mata jatuh pun. Duduk di rumah sampai coronavirus clear habis.